아리스로 하면 마스트라나 카이롤리스남 아산 샤킨 압둘라 마하디 아산 압두르라흐만 아우벅컬 바이진 Rabiul Islam, Shah Quran, Rasil, Luqman, Atikur Rahman. Mama, we get to lag itu. Mama, beti kah? Mama. Hey, bro. Get to capa itu. Hidayatullah, Abdul Rahim, Kausar Mahmud. Al-Baktur Shamim Tuyibur Rahman Mujahid Abdul Rahman Siam Abu Hurana Mahidul Islam Abdul Qadir Abdul Rakib Abdul Mumin, Rizu, Sifat, Abdul Rakib Kru, Arifud Islam, Waha, Azim, Zakirun, Zahid, Zahid. Zahid is a doctor. Zahid. Kitab Kunar Zahid.